Salam sejahtera. Masalah kampung setinggan di kawasan Sepanggar perlu diselesaikan bagi mengelak masalah berkenaan terus berleluasa. Ahli Parlimen Sepanggar Dato' Muhammad Aziz Haji Jaman berkata, untuk mengatasi masalah tersebut, isu tanah di kawasan Sepanggar perlu diselesaikan terlebih dahulu. Selain isu tanah, satu mekanisme khas bagi mengatasi masalah banjir yang kerap berlaku di kawasan Sepanggar juga akan dibentuk. Saya telah berhubung dengan beberapa agensi, khususnya di BKK, Jabatan Pengairan Saliran. So, kita ada mekanisme dia dan saya dipahamkan peruntukan untuk melebarkan beberapa buah sungai di sekitar ini juga telah pun diluluskan. Cuma oleh kerana berlaku perubahan kerajaan, peruntukan itu ditahan. Jadi insya Allah saya akan berjumpa dengan Menteri Kewangan, minta agar peruntukan itu dapat disegerakan. Dalam pada itu, Dato' Aziz juga berkata usaha untuk menyediakan lebih banyak peluang pekerjaan kepada anak-anak muda juga akan dikaji semula. Ia termasuk peluang pekerjaan dalam industri perkilangan di Sepanggar. Beliau ditemui pemberita dalam Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri Parlimen Sepanggar dan Wira Warisan Sabah di Kota Kinabalu. Lebih 5,000 pengunjung hadir memeriahkan sambutan rumah terbuka ini. Universiti Malaysia Sabah UMS bertekad menjadi pusat penyebaran ilmu pengajian bagi memberikan pendidikan tinggi yang berkualiti kepada pelajar dan cendekiawan global dan setempat. UMS juga bertekad menyediakan bimbingan dan peluang pembelajaran dalam suasana yang menekankan inovasi dan bakat. NAB Chancellor UMS Profesor Dato' Dr. D. Kamarudin D. Mudin berkata, sejak ditubuhkan, UMS konsisten dalam usaha menyediakan ahli akademik yang berkebolehan, membangunkan infrastruktur dan mekanisme moden serta menyediakan dasar yang berkesan dalam usaha memupuk pemikiran kritis generasi muda. Beliau berucap merasmikan penutupan Minggu Suai Mesra Asasi Sains Sesi 2018-2019 di Pusat Persediaan Sains dan Teknologi UMS. Teks ucapan beliau disampaikan Timbalan NAB Chancellor Akademik dan Antarabangsa UMS, Profesor Dr. Rasid Mail. Dalam majlis ini, Dato' Dr. D. Kamarudin juga mengingatkan pelajar agar memanfaatkan peluang berada di UMS untuk menuntut ilmu dengan bersungguh-sungguh demi masa depan yang lebih terjamin. Seramai 312 pelajar ambilan baharu bagi program asasi sains UMS itu yang akan menamatkan pengajian dalam tempoh setahun sebelum melanjutkan pengajian di peringkat sarjana muda. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sabah berada pada landasan tepat dalam rangka pelindungan kebakaran dan kefahaman tentang kemalangan berkaitan kebakaran di negeri ini. Ketua Pengarah JBPM Muhammad Hamdan Wahid berkata, perancangan itu termasuk kebakaran perkampungan atas air yang sering kali berlaku di Sabah. Di Sabah ini, salah satu yang popular adalah dari segi kebakaran, isu kebakaran kampung air. Kita telah pun berbincang di peringkat kementerian dan semalam saya berbincang dengan yang setia pengarah melihat dari segi perancangan jangka pendek dan juga jangka panjang. Beliau memberitahu sidang media selepas lawatan kerja pertamanya ke Sabah. Dalam lawatan ini, Muhammad Hamdan juga menyampaikan rancangan dan harapan jangka pendek dan panjang jabatan selain mendapatkan input daripada pegawai dan anggota bomba di Sabah sebagai panduan sistem bekerja dalam menentukan petunjuk prestasi utama, KPI dan hala tuju jabatan. Anggota Pertahanan Awam Malaysia, APM, diingatkan supaya sentiasa berhati-hati dalam melaksanakan tugas kemanusiaan, terutama ketika memberi bantuan bencana alam. Menurut Timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi APM Roslan Wahab, aspek keselamatan anggota ketika bertugas menjadi keutamaan pihaknya kerana anggota yang bertugas seringkali berdepan pelbagai situasi dan sebarang kemungkinan yang sukar diramal. Pada masa sama, beliau juga mahu anggota APM sentiasa mengikuti latihan dan kemahiran menyelamat dari semasa ke semasa bagi meningkatkan keupayaan ketika bertugas. Beliau berucap dalam majlis penyampaian sumbangan tabung amanah pertahanan awam kepada anggota APM yang terlibat dalam kejadian tanah runtuh di Kampung Sim-Sim Sandakan baru-baru ini. Mereka ialah Prebet Muhammad Syaril Jaya dan Prebet Sunita Abdul Rahman masing-masing menerima bantuan berbentuk kewangan bernilai RM500 dan barangan dapur.
Roslan Wahab berkata sumbangan ini sebagai menghargai jasa dan pengorbanan anggotanya dalam memberi khidmat kepada masyarakat di samping meringankan beban mereka. Sejak 2013, kira-kira RM200,000 sudah dibelanjakan untuk membantu 300 anggota APM di seluruh negara. Meskipun Kampung Libang Laut Tambunan sudah mempunyai bekalan elektrik daripada kerajaan pada 2010, Hamid Jasmine yang pernah mengukir nama kerana merintis projek mini hidro pada 2003 mengakui mini hidro ciptaannya masih relevan dan sentiasa memperbaiki sebarang kelemahan pada ciptaannya agar seiring peredaran waktu. Menyelusuri kejayaan Hamid Jasmine, kita bersama Maria Isek dan juru kamera Awang Damit Masir di Kampung Libang Laut Tambunan. Selagi kudrat masih ada, Hamid Jasmine, anak jati Tambunan yang kini mencecah usia 51 tahun, sering memastikan kejayaan yang diciptanya sejak 14 tahun lalu lebih baik dan terus berbakti kepada masyarakat, terutama bagi penduduk kampung yang masih dahagakan bekalan elektrik. Kejayaan merintis ciptaan mini hidro pada 2003 bukan sahaja mengubah kehidupan diri dan keluarganya, malah penduduk kampung yang mendapat bekalan elektrik daripada projek mini hidro ciptaannya. Menggunakan besi buruk, zinc, dinamo dan gearbox dari kereta terpakai serta membina empangan di Sungai Nukakatan berdekatan rumahnya, tenaga elektrik berkapasiti 3,000 kilowatt yang dihasilkan ketika itu membolehkan penduduk kampung Libang Laut Tambunan menikmati bekalan elektrik 24 jam berbanding 5 jam menggunakan generator. Inilah modal pertama mini hidro ciptaan Hamid yang bukan saja telah menerangi kegelapan malam penduduk kampung Libang Laut 7 tahun yang lepas. Malah kini menjadi modal kepada usaha untuk membangunkan beberapa kawasan kampung terpencil yang belum mendapat bekalan elektrik. Berbanding mini hidro pertama ciptaannya, model ini telah dinaik taraf dari segi peralatan, pembinaan empangan yang lebih kukuh serta kapasiti tenaga elektrik. Keupayaan Hamid menginovasikan lagi ciptaannya disokong Yayasan Inovasi Malaysia YIM, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI yang menyediakan peruntukan RM50,000 bagi setiap satu projek mini hidro ciptaannya. Jadi bila saya dapat bantuan betul-betul, saya beli daripada Hydrilah yang betul-betul punya besi. Jadi gearbox pun saya tukar semua. Jadi dia punya prim-prim semua ini pun saya sudah tukar pergi yang baru, yang komersial punya, yang betul-betul yang ada quality lah. Kekuatan dia daripada dulu, kalau dulu saya pasang 3000 watt, jadi apabila saya inovasikan dia lagi, saya akan coba lagi yang tinggi 10.000 watt, maka hidro ini dan air itu mampu memusing yang 10.000 watt itu. Kini mini hidro ini bukan sahaja berupaya menampung lebih 500 mentol lampu dan peralatan elektrik lain berbanding 150 mentol lampu sebelum ini, malah lebih cekap dan tahan kerana hampir 15 tahun digunakan, penduduk kampung masih mempunyai alternatif lain untuk mendapatkan bekalan elektrik apabila bekalan elektrik SASB terputus. Ketika ini 15 buah kampung masih menggunakan bekalan elektrik mini hidro Hamid. Apabila elektrik sudah masuk dalam 2010, yang SSB masuk di kampung, jadi hidro ini tetap kami guna. Pasal lepas, dia kadang-kadang elektrik SSB itu kadang-kadang satu minggu dua kali trip lah, blackout. Jadi kalau tiada ini hidro ini, kami bergelap lah. Jadi oleh karena kami masih ada lagi ini, kesengsaraan itu kurang lah. Sehingga kini beliau telah mencipta 7 mini hidro, iaitu 2 di kampungnya, 1 masing-masing di Kampung Nukakatan dan Kampung Kumawanan Tambunan, Kampung Buayan Penampang, Kampung Balung Tawau dan Ulu Langat Selangor. 3 daripada projek berkenaan dibina menggunakan sumbangan MOSTI bernilai RM150,000. Syukurlah sudah si Encik Hamid masih ada yang hidro ini. Barulah merasa ada elektrik lah di sini. Lebih kurang dia mulai buat 2016.
bulan 4 siap sepenuhnya lah. Sebelum tu memang guna generator sepenuhnya lah. Selain pengiktirafan Mosti dan Sirim, Mini Hidro Hamid turut menjadi rujukan pelajar dan pensyarah bahagian kejuruteraan dari Universiti Malaysia Sabah, UMS. Kepakaran Hamid juga diiktiraf Jabatan Pembangunan Kemahiran Kementerian Sumber Manusia apabila beliau memperoleh sijil Kemahiran Malaysia. Sijil ini bukti Mini Hidro ciptaan Hamid memenuhi standard kemahiran pekerjaan kebangsaan. Bak kata pepatah, ke mana tumpah kuah kalau tidak ke nasi? Minat untuk mencipta sesuatu dimiliki oleh salah seorang anaknya. Dalam 7 projek yang dicipta Hamid, beliau seringkali dibantu anaknya dan peluang itu tidak disia-siakan Hamid dengan memperturutkan ilmu yang ada pada dirinya agar terus diwarisi oleh anaknya. Baik, seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam dari hari ini. Baik, sedang berlangsung ketika ini perbarisan istiadat sempena perpindahan Panglima Armada Timur di Padang Kawat, KD Sri, Kota Kinabalu. Paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah pagi ini.